Kerajaan Johor memperuntukkan RM11 juta bagi memastikan inisiatif bas muafakat Johor berjalan lancar. Ia akan diagih melalui empat pihak berkuasa tempatan PBT kepada Perbadanan Pengangkutan Awam Johor yang melibatkan Majlis Bandaraya Johor Baru, Majlis Perbandaran Johor Baru Tengah, Majlis Perbandaran Pasir Gudang dan Majlis Perbandaran Kulai. Menurut Pengerusi Jawatan Kuasa Perumahan dan Kerajaan Tempatan Johor, Dato' Abdul Latif Bandi, melalui peruntukan tersebut, laluan-laluan baru akan diwujudkan selepas beberapa kajian dilakukan dengan agensi yang terlibat. Sehingga kini, 19 hub melibatkan 15 laluan di 4 PBT terlibat dilancarkan, menghubungkan kawasan perumahan yang padat, sekolah, jabatan-jabatan kerajaan dan pasar. Di Johor ni, kita PBT yang menyumbang soal pengangkutan. Jadi isu pengangkutan ni memang di peringkat kerajaan negeri memang kita utamakan. Sebab itu unit pengangkutan awam ni kita wujudkan di setiap PBT. Untuk kita lihat balik laluan, lepas tu bahan-bahan trans Johor yang kita akan lancarkan pada 31 Ogos nanti. Untuk luar daripada... Bagi mengelak berlaku ketirisan, pengguna perlu mendaftar dan membayar RM10 untuk dewasa, manakala bagi kanak-kanak, warga emas dan orang kurang upaya OKU, RM5 untuk setahun. Permintaan terhadap perkhidmatan bas tersebut dijangka meningkat. Beliau ditemui pada Majlis Pelancaran Bas Muafakat Johor oleh Menteri Besar Johor, Dato' Muhammad Khalid Nordin di Johor Baru. Sehingga penghujung Mac, 30,000 penumpang telah mendaftar kad bas muafakat secara atas talian.